CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. Wishing CDG proper year ahead. Wishing CDG a prosperous future. Wishing CDG a prosperous future. I wish CDG Global a prosperous future, and I wish you all, my dear friends, a good health and all the best, and thank you for being here with us. Wishing CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. Wishing CDG proper year ahead. Wishing CDG a prosperous future. Wishing CDG a prosperous future. I wish CDG Global a prosperous future, and I wish you all, my dear friends, a good health and all the best, and thank you for being here with us.
Saya tengok dekat mic. Tak tak, buangnya mic. Hello? Hello? Bap. Sini tak dengar, nak wait. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah pukul 8 malam. Kita bersiaran sekali lagi pada hari Selasa malam ambang tahun baru. Dengar tak? Malam ambang tahun baru, mana kita akan menyambut tahun baru pada hari esok tahun 2020. So saya pada malam ni tajuk yang saya nak bincangkan ialah of course analisa pasaran yang terkini, dan slot kedua kita akan bercerita tentang persediaan tahun 2020 lah. Okay, so analisa pasaran terkini untuk malam ni sebab saya nak buka buku baru sebenarnya untuk tahun 2020. Kita pun dah di akhir tahun 2019, so kita akan fokus kepada tahun 2020. So siapa yang mungkin nak request apa-apa pair, tinggalkan pada ruangan komen. Saya akan cuba untuk melihat dari sudut pandang saya peluang semasa based on anda punya request lah. Nak pair apa pun tak ada masalah. Just letakkan di ruangan komen, kita cuba semak sama-sama. Mungkin kadang-kadang saya tak nampak peluang tu, anda nampak. So kita tengok sama-sama sebab saya pun macam yang saya kata tadi, kita nak buka buku baru, so nak tengok peluang yang barulah sebelum saya teruskan dengan saya punya planning ataupun saya punya analisis yang saya rangkalah untuk tahun 2020. Okay, so kalau belum ada lagi, kita terus sedikit ke plan pada apa yang saya nak buat pada minggu ni ialah sebenarnya kita dah nak masuk ke tahun 2020. Benda pertama yang saya suka buat ialah buat perancangan awal lah, salah satunya. Saya suka susun fundamental sebenarnya. Kalender untuk tahun 2020 sebab kita pun dah di hujung 2019. So untuk tahun 2020, okay, saya selalu tengok kat sini. Okay, yang terdekat kita ada Bank of Japan pada 21 Januari. Okay, masalah internet sikit, dia lambat untuk pakai ni. So 2020 kita ada 21 Januari kita ada Bank of Japan punya meeting. Saya memang suka tengok Global Central Bank Monetary Policy Calendar supaya kita bersedia dengan So pada
Oops, kejap eh. Okay, alright. So pada 21 Januari kita ada Japan Bank of Japan meeting. Itu benda yang saya akan fokuskan. Pada 22 Januari kita ada Bank of Canada. Okay. Pada 23 Januari, okay, minggu yang sibuk tu, minggu yang mungkin minggu ketiga, kita ada ECB. Okay, dan minggu yang seterusnya kita ada FOMC. So pada bulan 1 kita ada 4 central bank yang akan bermesyuarat, yang mungkin akan membuka peluang trading lah kepada kita. Sebab setiap kali bank bermesyuarat, market akan bertindak balas lah. So kalau tengok pada ianya akan memberi peluang trading kepada JPY, CAD, Euro dan USD. Ini yang saya nampak lah untuk bulan Januari. Sebab saya memang suka cara saya melihat ataupun menunggu terlebih dahulu central bank punya meeting. Okay, so apa yang boleh kita buat ialah, saya first kali kalau dah macam ni, saya akan cuba untuk membuat sedikit bacaan awal. Apakah polisi kewangan yang sedang dan bakal diguna oleh central bank. Okay, benda ni yang saya akan cuba buat sedikit bacaan. Tak susah pun nak buat bacaan tu. Ianya taklah rumit sangat pun kalau anda tahu cara untuk membaca. Cuma kalau anda tak pernah buat benda ni, anda akan rasa payahlah. Kalau siapa yang dah biasa buat bacaan tentang central bank ni, tak susah pun. Simple saja sebenarnya. Apa yang kita nak tahu, adakah keadaan ekonomi mereka baik dan adakah mereka akan menggunakan polisi kewangan yang positif atau negatif. Itu sahaja yang kita nak cari. Okay, kalau kita berjaya dapat bacaan awal, contohnya, ini contoh eh, saya bukan nak sebab saya pun masih lagi membuat bacaan. BOJ katakanlah maintain ultra loose, bermaksud negatif, manakala sebagai contoh kita ambil Canada lah. BOC akan pakai tight policy, bermaksud positif. So conclusion yang kita boleh buat dengan benda, dengan info macam ni ialah, so apa yang kita boleh dapat daripada info awal ialah kita dapat melihatlah polisi yang akan digunakan oleh BOJ, maintain ultra loose, BOC akan pakai tight policy. Ini yang sebenarnya antara hint awal yang saya dapat. Berkemungkinan besar apa yang saya boleh katakan disebabkan oleh pemilihan polisi yang dipilih oleh kedua-dua bank, CAD lebih positif berbanding JPY. Okay,
Okay, so decision kita akan buy, cari peluang buy, bukan buy eh, cari peluang buy. Kalau kita kata cari peluang buy KJ bermaksud perlukan analisa technical. Okay, jom kita semak KJ. Okay, so sebenarnya KJ ni kalau nak tahu, memang saya dan tim memang mencari peluang buy sebenarnya tahun 2019. Sebabnya simple je. Sebabnya ini, kalau kita tengok secara trading economics, saya suka pakai trading economics untuk saya menilai, tengok eh, Canada interest rate. Oops. Okay, nampak tak peningkatan interest rate yang dibuat oleh Central Bank of Canada sentiasa meningkat lah daripada tahun 2017 sampai ke tahun 2019. Dan bila kita compare dengan negara seperti Japan, sebabkan kita nak tengok pair KJ, pilih saja Japan dan pilih indikator, kita pilih interest rate. Okey, kalau anda nampak interest rate untuk Japan memang dikekalkan pada paras yang okey, nampak perbezaan eh di antara KJ dengan Canada dengan Japan. Canada biru, Japan hitam. So Canada ni sentiasa meningkatkan interest rate mereka dari masa ke semasa berbanding dengan Japan mengekalkan pada paras minus. So Canada lebih baik berbanding JPY dari segi numbers. So apabila kita dapat perasan benda tu, apa yang boleh kita buat ialah mencari buy. Kalau katakanlah kita pun dah masuk ke tahun 2019, kalau anda nak cari buy KJ, benda pertama anda cari, okay, di mana previous support. Ini proses kalau nak cari buy. Tak kisahlah anda buat analisis di pair mana pun, ini adalah salah satu prosesnya lah. Kita faham fundamental. So apabila kita faham fundamental, kita mencari support. Okay, antara macam yang saya bincangkan sebelum ni, antara ciri-ciri support ini ialah support lah, sebabkan price pernah rebound. So ini ialah support. Anda marking saja kawasan-kawasan rejection, also itu support. Sebab itulah bila price sentuh dekat sini, terus melonjak naik. Okey, apa yang berlaku dekat sini? Ini masa market crash tahun lepas. Semasa awal tahun 2019 berlaku market crash. Kadang-kadang market crash ni dia membuka satu opportunity lah, walaupun ramai takut. Disebabkan market crash berlaku, price sentuh di kawasan support. Previous support 2016. Previous support 2016, price hanya sentuh saja dan terus meningkat naik, menyebabkan price pada 30, okay, pada waktu yang hampir sama dengan sekarang, 30 Disember, price tiba-tiba membuat satu kejutan, turun dalam masa saya rasa satu hari rasanya 400 pip. Tiba-tiba terjun macam tu saja sebelum membuat kembali lonjakan ke atas sebanyak 800 pip. Dan sekarang ni price kembali membuat pendakian lah, kembali membuat pendakian. Okay, so pendakian tu sesuailah dengan apa yang kita nampak sebagai apa yang kita plan tadi. BOJ dengan CAD lebih baik dari segi interest rate lah. So menyebabkan price walaupun cuba untuk ke bawah, tetapi tetap ada lonjakan naik sebanyak 500 pip.
Okay, ini benda yang kita kena faham. Kalau kita boleh baca pergerakan, katakanlah kita boleh baca interest rate punya isu ataupun fundamental punya isu, apa yang kita perlukan ialah teknikal sahaja. So salah satu contoh teknikal ialah anda mencari kawasan-kawasan engulfing. So ini salah satu engulfing. Kotak biru ni kawasan-kawasan engulfing, previous engulfing. So anda lihat apabila berlaku previous engulfing kat situ, kenapa anda tahu kan contoh engulfing macam mana? Engulfing ni saya lukisan sikit, katakanlah ini. Okey, ini adalah salah satu contoh engulfing. Engulfing ni sebenarnya signal volume market. Okey, saya pun nak kena mungkin kena start kelas candlestick. Okey, merah ni ialah sell order. Sell order. Biru ialah buy order. Buy volume lah. Okey. So, kalau engulfing buy terbentuk, bermaksud wujud buyer yang banyak dan buyer pula melebihi seller, maksudnya orang lebih yakin untuk buy berbanding sell. So ini dimasukkan dengan engulfing buy. So kalau ianya berlaku pada previous, katakanlah pembentukan ni ialah previous engulfing, bermaksud pada level harga tersebut muncul buyer yang lebih banyak. Okay, kenapa? Mungkin pada paras tersebut ramai yang menganggap itulah paras yang terbaik untuk price rebound naik lah, ataupun ini adalah kawasan yang paling murah untuk kita buy. Sebab itulah muncul buyer yang banyak pada di sini. Muncul buyer di sini. Sebab itulah pada previous tahun 2016 memang kat situ lah kawasan di mana buyer tunggu. So pada tahun 2018 pun sama, 2019 pun sama, di mana kat situ lah kawasan buyer muncul. Okey, untuk price break ke bawah lagi agak sukar, sebabnya kalau tengok secara saya buka kalau tengok di okay. So price sebenarnya berada di bawah. Okay, saya suka buat macam ni tau. Okay, di mana paras tertinggi harga untuk pair ni? Dekat sini lah. Di mana paras terendah untuk pair ni? Di sini. Okay, di mana 50% daripada atas dan bawah. Anda boleh guna Fibonacci untuk ukur, ataupun anda boleh gunakan common sense pun boleh jugalah. Okay, 50% adalah sekitar sini. Okay. Okay, nampak tak? Sekarang ni, price, kita sekarang bercerita tentang forex. So, bila forex, macam yang saya beritahu semalam, anda kena bezakan forex dengan instrumen lain. Kalau forex ni, ianya berkaitan dengan dua negara. Sebab pair, kita bermain dengan pair, tukaran mata wang asing. So price memang bergerak dalam keadaan macam ni. Sentiasa dia ada limit untuk meningkat, dia ada limit untuk menjunam, tetapi price sentiasa mencari keadaan yang kita namakan sebagai equilibrium ataupun keseimbangan. Ini forex. Okay, ianya sedikit berbeza kalau anda seorang trader index ataupun US 30 indices. Tengok sebagai contoh yang ni. Kalau anda bercerita tentang index, okay, ianya sentiasa bergerak dalam keadaan momentum meningkat.
Tapi kalau anda bercerita tentang forex, price memang bergerak mencari keseimbangan, equilibrium. So kenapa? Sebab nilai mata wang sendiri tak boleh terlalu mahal, tak boleh terlalu murah. Sentiasa kena dalam keadaan yang orang kata optimum. Sebab itulah dia mencari keseimbangan. Okay, so pada saya, untuk KJ ni, disebabkan analisis awal yang kita buat, yang ni berkemungkinan besar ianya boleh mencapai kembali di sini. Sebab itulah siapa yang siapa yang perasan, memang saya dan tim saya memang mencari buy KJ lah. Cumanya mungkin kita orang stres sedikit sebab di sini kita orang dah berjaya dapat entry yang baik, naik sebanyak hampir 300 pip, tetapi price kembali membuat sekali lagi low di bawah ni sebelum meneruskan pendakian. Sayang juga sebab saya tak fokus kepada KJ. Kita dah dapat profit awal bulan 6, bulan 5 tak silap saya, tetapi price buat sekali lagi terjunan sebelum membuat pendakian. Kalau saya mak balik dekat sini, oh di situ ada engulfing buy monthly. Okay, price hanya touch sahaja, celup sahaja dan terus naik sebanyak hampir 500 pip. Okay, peningkatan 500 pip tu disebabkan oleh pemilihan polisi yang macam ni. Tetapi of course lah, kalau anda terlalu pandang candle, melihat pergerakan macam nak turun, apa yang saya boleh katakan, kalaulah pergerakan technical melawan fundamental, itu peluang trading. Saya ulas sekali lagi eh. Kalau pergerakan technical melawan fundamental, itu peluang. Okay, kenapa saya katakan, katakanlah kalau pergerakan teknikal tu sentiasa mengikut fundamental dan price sentiasa meningkat naik tanpa ada retracement ke bawah, anda akan mengambil buy di kawasan yang tinggi lah. Sebagai contoh, buy di sini, anda buy di sini. So kalau ada berlaku retracement, itu adalah risiko lah. Sebab tu saya sentiasa berpegang kepada prinsip, kalau pergerakan teknikal melawan fundamental, itu peluang. Sebagai contoh, kita dah dapat, kita ambil pengalaman KJ ni. Sebagai contoh, kita faham fundamental yang lebih lemah berbanding CAD. Okay, kita nampak, kita faham fundamental yang adalah lebih lemah berbanding CAD. So sepatutnya price perlu meningkat, tetapi price membuat terjunan daripada awal tahun sampailah ke bulan Julai. Bulan Julai barulah price kembali mendaki ke atas. Okay, apabila technical melawan fundamental, fundamental yang kita jangkakan dia akan terus meningkat, tetapi technical turun, ianya membuka peluang lah. Apa yang kita perlukan ialah cari the best support area lah. Okay, antara cara untuk cari the best support area, banyaklah kalau anda belajar price action. Sebagai contoh, engulfing dan juga pin bar. Okay, kalau anda marking pin bar weekly di sini, nampak tak pin bar yang terbentuk di sini? Tip yang selalu saya guna, marking saja di hujung pin bar, atas dan bawah, itu ialah kawasan trading anda. Dan apabila anda semak balik, price hanya sentuh sedikit sahaja dan terus melonjak naik sampai ke hari ini. So benda ni yang kita nak dapatkan sebenarnya. Kadang-kadang disebabkan ini fundamental, so kita mungkin terlepas lah untuk ambil the best buy. Cumanya kadang-kadang ambil saja ilmu ni dan kita ulang untuk tahun 2020, bersedia untuk benda ni berlaku lagi di mana-mana pair lah. Okay, so tugas kita, macam yang saya kata, kita perlu tahu pada tahun 2020 Bank of Japan akan pakai polisi apa, Bank of Canada akan pakai polisi apa, European Central Bank akan pakai polisi apa. Kalau kita nak terus catatkan ke semua central bank yang ada, jom.
Kita juga ada untuk Februari, kita akan mula dengan Australia, AUD. Okey, selepas AUD kita akan bermula dengan New Zealand 12 Februari. Okey, selepas New Zealand kita akan bermula dengan alright. Mungkin saya tak nampak ke sini, mungkin saya tersilap ataupun missing something, tak apa. Ini sekadar untuk melihat saja. Okey, saya juga nak tengok. Okey, March kita juga ada Australia. Ni okay, sebab tak lengkap kan. 1 2 3 4 5 6, baru 6. Kita masih ada Central Bank of Switzerland National Bank SNB dan lagi satu apa? Bank of Japan, Bank of Canada, ECB, Fed Reserve, Bank of England. Okey, Bank of England. Saya masih belum nampak. Okey, United Kingdom. Okey. Hanya pada 26 Mac akan muncul Bank of England. Saya akan semak kembali ya. Ini sekadar awal saja. Saya nak tengok secara plan awal saja. Mungkin saya tersilap. Okey, so benda ni yang saya akan bersedialah. Sebab penting untuk saya tahu setiap bank dia punya polisi kewangan, dia punya perancangan pada tahun depan. Sebagai contoh kan, tahun lepas kenapa saya boleh rancang nak set NCAT, nak set ECAT, simple je. Okay, ini benda yang saya dapat pada tahun lepas, yang mana ini membantu saya membuat forecast market. Forecast market ni tak semestinya anda nak entry. Kita buat forecast terlebih dahulu sebelum kita plan untuk masuk technical dan nak buat profit lah. So benda ni yang saya nampak, kalau saya baca Reserve Bank of Australia tu memang dalam keadaan yang, kalau baca memang diorang nak cut interest rate sebenarnya, berbanding dengan bank-bank lain. Sebab itulah saya nak sell NCAT, nak sell ECAT, nak sell EuroCAT, semua tu. So tahun ni saya masih lagi membuat bacaan. Bila dah settle semua benda, saya rasa mungkin hari minggu depan, mungkin kepada yang kelas khas, saya akan bagi full detail. Kepada yang tengok live di Financial Trading Web TV ni, saya akan bagi secara kasar-kasar, mungkin tak detail. Okay, so kita dah 8:30, kita berehat seketika sebelum kita sambung ke second part. Kalau second part tu, kalau anda ada rasa nak tengok pair-pair apa, just letak saja, saya cuba untuk review untuk bersama lah. Kalau mungkin kita boleh jumpa 1, 2, 3 point yang cantik. Okay, kita berehat sebentar. Wishing CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. I wish CDG a prosperous future. Wishing CDG proper year ahead. Wishing CDG a prosperous future. Wishing CDG a prosperous future. Wish CDG Global a prosperous future, and I wish you all my dear friends a good health and all the best, and thank you for being here with us.
Time flies in the wheels of history. The opportunities are limitless in this rapidly changing market. Development of the financial market and exchange draws increasing attention widely. As the world's biggest monetary market, it started fairly late, but it has astonishing development speed and has been accepted by all the investors in the whole world. CDG, a famous exchange broker whose name stands for the spirit of conquer difficulty is glory, was founded in year 2003. Over 16 years, it has more than 100,000 partnerships and developed more than 5,000 IBs. Realized the transaction volume over $13,000 billion. Its vocational work covers more than 80 countries. It provides about 100 services of finance derivatives, including foreign exchange, index number, shares, etc. In processing of CDG's global blueprint, it has set up many agencies such as in Cyprus, Malaysia, Australia, Taiwan, etc. Whether you are retail or institutions, customer service of CDG will be here for 24 hours, 5 days a week. Professional lectures will help you build a complete knowledge system of finance. Professional analyst team will provide you with easily comprehensive market report. Advanced CDG platforms will update newest learning materials to bring you live of major global events. CDG will always help investors seize the opportunities and understand the market trend. Desktop Trade Platform is an essential assistant for you to travel freely in the market. CDG provided MetaTrader 4 and MetaTrader 5 for mobile devices, which can support both Apple and Android systems. It processes about 2,000 information of price changes in 1 second and provides 24-hour technical analysis of market in order not to... Kita kembali ke siaran kita pada malam ni 8:30 31 bulan 12 2019. Kita beberapa jam lagi akan masuk ke tahun 2020. So saya masih lagi menanti. Ada tak orang yang bagi komen nak pair apa ke? Okey, kalau tak ada kita jom semak eh. Saya saya juga penulis majalah. Kalau tengok saya punya majalah pada edisi yang terbaru, kita tengok edisi ke-60. Okey, kita memang hujung tahun ni memang saya pun tak berapa nak fokus sangat trade. Masih lagi menanti tahun 2020. Okey, so kalau tengok saya punya
Okay. Antara kawasan, antara fokus saya untuk pada minggu ni memang goal lah. Sebab secara teknikal lah, saya pun fundamental masih lagi menganggap goal akan meningkat. Cumanya secara teknikal, saya melihat ada peluang untuk sell di kawasan sell area tu atas tu. Jom tengok eh. Kau tengok goal. Okay. Saya simple saja. Kalau anda tak yakin, tak perlu masuk. Tapi kalau anda rasa ada peluang, anda boleh masuk lah. Antara sebab saya masuk sell goal pun disebabkan kawasan biru tu ialah kawasan engulfing sell di situ. Dan saya pastikan kawasan risk tu kita sedar, kat atas tu ada kawasan risk. Risk tu bermaksud kalau price pergi ke atas, tak pelik lah. Kenapa? Sebab mungkin price mencari previous high ataupun previous resistance di sini. So tak pelik lah kalau tiba-tiba price melonjak naik ke atas, sebab kat situ ada previous resistance. Sebab itulah kalau anda tengok semalam saya buat mapping ni kan, kita ada 3 option lah. Sama ada anda masuk di kawasan biru, di hujung biru tu, ataupun anda hanya tunggu di kawasan hujung atas tu lah. Dan pastikan anda masuk dengan lot yang sesuai dengan account masing-masing. Jangan follow account. Kalau account besar, jangan follow. Kalau anda rasa anda nak trade dengan aman, masuk lot kecil lah. Cumanya bila lot kecil tu, return pun tak besar mana lah. Tetapi anda mungkin tak akan rasa tertekan lah kalau lot kecil ni, sebab segalanya terkawal. Kecuali anda dah bersedia untuk ambil lot besar, untuk ambil entry besar, terpulang pada masing-masing lah. Itu account masing-masing. So saya melihat ini plan saya, paling kurang price akan retrace ke bawah juga. Cumanya sama ada di point A, point B atau point C, saya sendiri pun tak boleh nak jangka dengan 100% tepat. So kita hanya probability saja. Maksudnya kita bermain dengan probability. Probability tu kalau kita ambil lebih awal, kita masuk di kawasan yang kita katakan, saya katakan sebagai high risk lah. Risk lebih besar lah. Kalau kita sedikit sabar, mungkin kita ambil di kawasan yang lebih low risk lah. Di atas ni saya namakan sebagai medium risk. Dan kalau kita betul-betul nak ambil di kawasan paling atas, kita mungkin boleh sabar. So kita akan dapat kawasan yang lebih low risk. Itu sahaja teori yang saya pakai. Pemilihan entry adalah 100% di tangan anda sendiri, sebab account anda, tanggungjawab anda lah. Okay, so kita saya juga fokus kepada UCAT. Cuma UCAT ni, okay, saya sebenarnya dah kena stop loss sebab saya letak stop loss kat situ. Tak apa, tak ada masalah, sebab inilah lumrah trading. Asalkan kita masih ada modal, kita boleh trade kembali. Sebab kalau ikutkan saya punya planning sebenar, okay, saya memang nak masuk di kawasan bawah tu, kawasan biru, merah dan hijau. Okay, sekarang ni sebenarnya dah sampai di kawasan yang saya plan lah. Cuma price memasuki kawasan apa yang saya namakan kawasan risk lah. Dan bila saya tarik trend line ni, apa yang saya boleh katakan, dan kita macam biasa, tak nampak screen. Oh, silap, saya tak tekan. Faham, silap. Alright. Saya ulang sekali lagi, saya minta maaf. Sekejap kita kembali pada goal tadi Saya memang kalau ikutkan goal ni, strategi dagangan, memang saya plan untuk sell lah. Sebagai contoh sini, antara sebab saya nak sell goal memang technical sahajalah, bukan disebabkan oleh fundamental. Cumanya risiko tetap ada. Risiko goal ni memang besar sebab pergerakan ni besar. Saya memang aim untuk sell di kawasan biru lah. Ini saya buat semalam. Dan bila kita semak kembali di kawasan goal, okay, so price memang berada di kawasan biru yang saya jangka. Di kawasan biru tu memang ada apa yang saya namakan sebagai engulfing sell. Okay, di sini engulfing sell. Okay, so tetapi saya juga kena bersedia sekiranya price pergi ke kawasan risk. Okay, risiko area ni apa sebenarnya? Risiko area ni sebenarnya kawasan yang mana kalau price sampai, tak pelik lah, sebab
dekat situ ada previous resistance. So sebab itulah semalam saya mapping benda ni. Kita kena bersedia dengan tiga keadaan lah kalau kita nak masuk di kawasan yang lebih high risk. Masuk di kawasan yang first engulfing. Kalau kita nak ambil di kawasan yang lebih medium risk, tunggu di hujung engulfing tu berlaku. Kalau nak ambil di kawasan yang lebih low risk, tunggu di kawasan yang the last resistant area yang pada previous di sini. So siapa yang saya dah masuk sekarang, saya punya mungkin SL saya di atas kawasan merah tersebut. Cuma saya masuk dengan lot yang sesuai dengan account saya lah. Saya takkan masuk benda besar sangat sebab goal pun bukan favorite saya sebenarnya goal ni. Sebab pergerakan dia besar dan saya tak suka pergerakan yang terlalu volatile. Saya suka pergerakan yang maintain slow-slow tapi bergerak. Okay, so kalau tengok balik hari ni ada sedikit lonjakan dan hopefully pada malam ni akan berlaku penurunan ke bawah lah. Ini mungkin dah berlaku sedikit tanda-tanda reversal tetapi bukan strong mana pun. Just tunggu saja eh. Okey, untuk UCAT pula, okey, saya pun beranggapan price dah pun masuk di kawasan merah. Dah langgar SL saya pun tak ada masalah. Mungkin tak ada rezeki saya kat sini. Cumanya bila saya nampak, okey, dekat bawah tu ada satu lagi kawasan yang saya namakan sebagai engulfing, previous engulfing buy. Okay, di sini ada previous engulf buy. Okay, so bila saya marking juga secara technical price pattern di sini, saya beranggapan mungkin saya akan tunggu di kawasan bawah tersebut untuk saya ambil buy UCAT kat sini. So saya mungkin padam di sini, mungkin ini dah break. Okay, so saya masih lagi mungkin saya akan ubah plan saya. Ini kawasan buy. Kenapa saya buy area di sini? Oh, dia ada previous engulfing buy. Secara fundamental pun saya melihat CAD pun tak ada beza dengan USD. Taklah terlalu jauh beza dia. Cumanya mungkin secara technical price mencari previous engulfing buy di sini. Okay, so itu the next lah. Kalau ada peluang, anda boleh, ada yakin untuk masuk, boleh masuk. Kalau anda tak yakin, jangan masuk, pilih saja pair lain. Ini kawasan profit area. Ini kawasan risk area. Okay, so kita ada beberapa kawasan yang kita boleh marking dan mungkin ini perubahan plan lah, sebab saya melihat price mungkin akan sampai di sini sebab di sini ada previous engulfing dan di sini kalau tanda marking ni mungkin channel, pembentukan channel. So ini the best saya boleh katakan. Kalau ikut pengalaman saya, kalau kawasan buy area tersebut 70% akan sukses. Sebab kita ambil terlalu awal sebelum ni, mungkin terlebih awal dan price sebenarnya dah bagi kita profit lah 70-80 pip, cumanya terjunan kembali berlakulah. Okay, so saya yakin ini, cumanya jangan terlalu overconfident. Overconfident akan membunuh anda dalam industri ni. Ambil sahaja, katakanlah anda ambil buy di situ, berapa risiko? Katakanlah anda ambil buy di sini, risiko anda lebih kurang dalam 50-60 pip lah. Jangan ambil besar sangat anda punya risiko. Potensi profit anda lebih kurang kalau ambil di situ. Okay, katakanlah anda ambil 50% daripada pergerakan dalam 200 pip. So bersedia saja untuk ambil di kawasan saya. Saya yakin mungkin akan ada satu lonjakan turun ke bawah tiba-tiba nanti. Kalau tengok gaya sekarang dan lagi-lagi kita di hujung tahun dan tengok pada pattern di H4 pun nampak pergerakan agak terjun ke bawah. Cumanya kalau tengok secara pattern, ini low,
Ini low. Okay, price akan membuat new low di sini. Sebelum akan ada correction naik sedikit. Okay, di sini penting. Kalau anda rasa yakin untuk hold, boleh hold. Kalau anda rasa dah cukup, close sahaja di kawasan yang anda rasa cukup. Katakanlah nak ambil 25% sahaja, di sini close entry anda. Kalau anda mungkin ambil di tengah, close di sini. Kalau anda nak ambil di atas 75%, di sini. Kalau anda yakin price akan naik sampai ke atas, anda ambil di 100%. Okay, so itu tanggungjawab anda untuk menguruskan akaun masing-masing. Apa yang saya boleh kongsi ialah plan trading yang ni lah. Saya melihat akan ada, mungkin akan pergi ke kawasan buy area dan di situ peluang trading akan muncul untuk kita. Cuma awal tahun ni anda kena hati-hati. Saya pun nak kata 100% pun mungkin susah. Sebab kalau tiba-tiba price menjunam macam crash mungkin berlaku. So hati-hati dengan trading masing-masing. Kalau belum bersedia, katakanlah anda belum bersedia untuk mengambil risiko, tak perlu trade pun tak apa. Tunggu dengan sabar, kita mungkin akan trade di lain masa. Sebab trading ni adalah benda yang berisiko. So untuk UCAT settle, ini plan terbaru kita untuk UCHEF eh. Ada persoalan dari segi UCHEF. Okay, sekarang ni mungkin USD dilihat lemah lah disebabkan oleh pemotongan interest rate, tetapi saya melihat taklah terlalu lemah disebabkan oleh mereka memang cut interest rate, tapi interest rate mereka masih lagi pada kadar yang sesuai lah. Kalau kita nak tunggu secara 29 Januari ialah tarikh di mana Fed Reserve akan mengumumkan polisi kewangan yang untuk tahun 2020. So pada waktu tu barulah kita mungkin boleh dapat nilai, oh ini sebenarnya interest Fed Reserve punya perancangan untuk tahun 2020. Setakat ni kita belum nampak lagi eh dia punya perancangan. Kalau mengikut perancangan tahun 2019, mereka akan terus dengan polisi kewangan semasa dan akan kekalkan sepanjang tahun 1.75. Kalau itu yang berlaku, selagi mana mereka tak cut interest rate untuk kali yang keempat, saya tak rasa pun yang USD ni terlalu lemah. Pendapat saya lah. Mungkin pendapat orang berbeza-beza. So untuk UCHEF ni, kalau sebab ada yang dah bertanya, okay, di mana support? Okay, di sini support, di sini juga support. So itu dua kawasan support di di pada time frame weekly. So kalau anda nak selamat, okay, di sini eh. Okay, saya pernah ajar satu tips dulu tau. Kalau nak nak marking ni, bezakan marking anda di antara body dan shadow untuk engulfing. Okay, mungkin dia punya body kita letak warna biru, dia punya shadow kita letak warna yang sedikit berbeza untuk kita membezakan. Tetap biru, cuma biru yang lebih pekat. Okay, so okay, dia menghalang kita punya melihat tu. Sekejap, kita biru yang lain sikit. Dodger blue. Okay, so itu kawasan yang berkemungkinan besar price boleh reject kembali naik lah. Ini time frame weekly. Katakanlah anda nak ambil di bawah, okay, pun buat benda yang sama. Okay, so kita ada dua kawasan support yang berhampiran untuk weekly. Katakanlah anda, saya masih lagi mood saya mungkin tunggu dan lihat kot untuk UCHEF ni. Mungkin tahun depan, mungkin pada 29 Januari barulah saya akan bersedia untuk melihat. Sebab selepas pengumuman Central Bank, kita akan dapat lihat lebih jelas lah hala tuju setiap mata wang tersebut. Saya akan bermula dengan weekly. Lepas tu barulah saya pergi kepada daily untuk saya melihat peluang trading yang lebih baik lah. Okay, kalau tengok di daily, okay, kalau saya lihat pattern pergerakan, price memang dalam keadaan menurun. Dan kalau tengok kat sini sambungan, okay,
kalaulah price tur, saya yakin price akan turun sini, tetapi bila di kawasan tu akan berlaku rejection, tapi tak tak banyak pun. Sampai 29 Januari barulah kita boleh nampak pergerakan sebenar, sebab price memang menunggu pengumuman interest rate sama ada turun ke bawah ataupun mendaki kembali naik. Sebab kita dah hujung tahun, saya tak lagi melihat apa-apa, tak plan apa-apa lagi, memang perlukan lebih. Tunggulah mungkin 29 Januari kita kita akan dapat satu hala tuju yang lebih jelas lah untuk USD punya mata wang, sama ada akan mengukuh ataupun akan melemah. Okay, saya lihat kat sini mungkin 29 Januari kita boleh bersedia lah. Tak lama pun 29 Januari tu, pejan celik boleh dapat. Okay, kalau buy profit kita mungkin 200 lebih, kalau kita nak nampak sell 300 lebih. So you chef, kalau tanya saya, saya masih lagi tunggu dan lihat. Cuma yang bersedia dari segi mapping saja, saya tak ada keputusan trading lagi untuk you chef ni. Okay, so kita pun dah pukul 8.50, ada soalan lagi tak? Skin tak nampak. Okay, so kita berhenti setakat ini. Saya akan bersambung kembali pada hari Khamis. Hari Khamis ni kita akan ada satu slot scalping eh. So siapa yang nak scalping, pastikan anda bersedia dengan account untuk anda scalping kalau ada peluang lah. Sebab saya akan jemput scalper yang saya kenal yang memang ada keupayaan untuk membuat scalping market. Kita sama-sama membuat profit secara on the spot pada Khamis ni. So setakat itu saja untuk malam ni. Sekian, terima kasih.